Yang ini berjaya juga. Ride dengan Ibah. Okey, Pak Imam. Okey. Alright. Hai dok. Oi. Dah licin dah. Oi. Orat, orat. Oi, tokok ah. Push. Ui, aku. Aduh. Ya, tunggu mai. Oh, ya mai, dah sejam dah tunggu ni. 2000 years later. Belum gua pergi ke? Oh. Wah. Rock garden, rock garden. Rock garden. Tu pasal, aduh. Oh, nak lompat. Pressure.